Hai Natasha, selamat datang ke Meletup. Hai. Okay, so hari tu masa Dato' Azniel pergi ke LA semua, ha, cuba cerita sikit pengalaman semua, syok tak? Okay, ha. LA best. Cuaca dia tak pernah start sejuk, memang best. Yang paling penting sekali, paling pergi sana jumpa Kim Kardashian. Lepas tu paling jumpa Kim Kardashian dengan Kim Kardashian juga. Lepas tu paling jumpa Julian Ransi. Okay, what tak ada? Wow. Sebab dia tahu ini adalah apa ni, perjumpaan dengan press ataupun orang antarabangsa. Jadi nampak tak ada lah nampak macam dia sombong ke catwalk ke, tak ada. Dia very good, lah. Very nice, very warm, very chatty. Apa bagi tiga bakat terpendam yang orang semua tak tahu pasal Dato' Azniel? Tiga? Saya ada lima. Okey, bagi tahu semua. Terpendam. Satu, tahukah anda bahawa saya boleh membuat kek dengan bagus? Wah, dengan bagus. Yeah. Tahukah anda saya boleh buat crochet? Oh, wow. Tahukah anda saya boleh buat knitting? Wow. Tahukah anda saya boleh buat bunga? Bagus. Tangan. Dan tahukah anda saya pandai memotong rambut? Bolehlah charge berapa? Perempuan semua bolehlah. Tak, perempuan tak boleh sebab bukan muhrim. Jadi pastikan untuk menonton semua rancangan-rancangan yang pada terlibat. Okey, dan terus beri sokongan. Yang paling best sekali. Paling best pada tak minta lain pun. Doakan kesihatan Pak Nen. Ya, betul.